Assalamualaikum semua kawan. Okey. Dedak di PB ada di kedai Kuala Ketih ya, dua pintu. Berhampiran dengan pejabat pos. Dua pintu ni kedai dia ni. Hangpa nak dapatkan barangan makanan, hobi semua ada ni noh. Kita tengok dalam kedai dah. Saya tengok kat dalam. Burung-burung pun ada datang ni noh. Yang untunglah tepi ada hardware. Pemain ni nak beli barang apa singgah boleh beli. Stok dedak di PB ada dalam. Oh, ikan-ikan pun macam-macam ada no, dalam ni. Ikan macam-macam ada semua boleh dapat. Semua barang lengkap sini. Hamba nak dedak mamai kot ni lah. Tunjuk kat kak nak jenis macam mana dia ambil stok no. Kelah, mari kita tengok kat dalam pulak. Dia dua pintu noh, belah sini sangkap pun ada. Macam-macam lah, ramai. Singgah. Noh, mantap kedai ni. Barang full. Padu. Macam-macam ada.